dah nak race ni. Pak datang lah race kat sini. Anak-anak muda, kita selalu rasa kematian tu jauh. Selagi enjin boleh hidup, selagi jalan masih panjang, kita fikir esok masih milik kita. Namun hakikatnya, Aku faham kau tengah sakit hati. Gaduh dengan family sendiri, mak sendiri. Tapi cuba kau fikir sikit. Cuba kau fikir sikit. Orang yang paling awal jaga kau, orang yang paling lama tahan sabar dengan kau, mak kau juga. Weh, kau senang nak cakap. Family kau, lain kau elok. Aku, balik-balik je, dah kena salah. Lepas tu, kau nak aku minta maaf. Memang tak lah. Weh, sabar. Kenapa laju sangat? Biasa lah, masa laju kau apa tahu. Ya, jom angkat sakit. Hai, ayah. Boleh tak? Lawa tu tempat ni. Mana kau jumpa tu? Itu dia. Sampai abang aku dengan aku lepas luar tentu. Ni aku nak cakap ni. Kau tu ni lah sedih kau dah macam-macam problem lah punya. Kau, borak kan. Motor macam terbang kan. Kau sama je lah. Tapi kan, rasa kita kena stop tu main motor ni. Racing-racing ni. Sebab bahaya tu. Ya, aduh, muda gitu. Enjoy lah lu. Kenapa lah? Tahu kan aku seorang dah family aku. Kalau apa-apa jadi, aku untuk yang bayar. Kalau kau dah plan tu. Ya, nanti aku still nak enjoy. Enjoy dengan kita. Weh, dah nak terlanggar dia tadi. Weh, relax lah tu. Jauh lagi. Bapak kau. Gila kau ni. Kau ni macam tak biasa lah ada Singapura tu tu. Aku bukan macam kau tu. Kau gila buat racing. Kau ni takut sangat lah. Okay lah, okay. Minggu depan, malam minggu kita lebih. Last race ni aku. Macam. Kenapa tu? Aku risau tu jalan tu. Tak tahu lah pasal. Weh, relax lah tu. Benda jauh lagi kot. Bapak kau. Kau gila tu. Kau ni macam tak biasa lah race dengan aku malam minggu. Kalau kita langgar macam tadi. Macam dia tu. Aku bukan nak control hidup kau. Aku
Aku ni just risau. Merepek ni kau boleh buat main bro. Nama putih ni satu je. Motor ni bila je kau boleh ganti. Aku tak nak lah lepas ni tengok kau dalam gambar je. Aku bukan apa tu. Aku cuma nak kau hidup cukup lama untuk berubah. Semua orang ada pilihan bro. Anak-anak muda, kita selalu rasa kematian tu jauh. Selagi enjin boleh hidup, selagi jalan masih panjang, kita fikir esok masih milik kita. Namun hakikatnya, mati tak tunggu lesen penuh, tak tunggu kita nak berubah, dan tak tunggu kita untuk sempat minta maaf. Kita ni selalu rasa tak apalah, sekali je, esok boleh berhenti. Kalau hari ni aku masih boleh ketawa dengan kau, boleh ride balik sama-sama, maknanya kau masih ada peluang. Tak payah tunggu apa jadi pun baru nak berubah. Pelan-pelan pun tak apa, asalkan kau masih hidup untuk buat pilihan yang betul. Oi Bais, Kalau minggu lagi tak main. letak lah, macam apa dah. Tapi gerak boleh. Thank you.